Apakah Forex dan bagaimana anda boleh mendapat untung daripadanya? Selamat datang ke kursus Asas Forex. Kursus ini dibuat secara khusus untuk membimbing anda tentang aspek utama dagangan Forex. Dalam pelajaran ini, anda akan belajar tentang Forex dan cara anda boleh mendapat untung daripadanya. Tentang kecairan dan sebabnya, ia ciri yang penting bagi Forex. Cara broker membantu anda memasuki pasaran Forex. Tentang ketidaktentuan dan cara memanfaatkannya. Forex ialah singkatan bagi Foreign Exchange. Ia menerangkan tentang penukaran satu mata wang kepada mata wang yang lain. Juga merujuk kepada pasaran keuangan global yang mata wang didagangkan dalam talian sepanjang masa. Terdapat salah faham bahawa untuk mula berdagang Forex, anda mesti lajutawan atau graduan Harvard. Mari hapuskan salah faham itu. Ribuan orang membeli dan menjual mata wang tanpa disedari, manakala pedagang profesional secara sedar mendapat manfaat daripadanya. Fikirkan tentang ketika anda membuat perjalanan ke luar negara untuk bercuti. Untuk membayar barangan dan perkhidmatan tempatan, anda perlu menukar wang anda. Jika semasa anda bercuti, kadar pengangguran di Amerika menurun dan dolar meningkat nilainya sebanyak 5%, maka apabila anda menukar semula mata wang asing lebihan anda, anda mendapat untung sebanyak 5% dalam mata wang tempatan anda. Dengan cara ini, anda mendapat untung daripada perbezaan kadar mata wang dengan membeli dan menjual mata wang. Proses yang sama digunakan oleh syarikat. Contohnya, sebuah syarikat Amerika perlu membeli jentera di Jerman. Untuk membuat bayaran, mereka perlu mendapatkan mata wang tempatan terlebih dahulu, seperti yang anda lakukan apabila pergi bercuti. Satu-satunya perbezaan ialah syarikat menukar jumlah yang jauh lebih besar dan mewujudkan bekalan dan permintaan bagi mata wang tertentu. Bekalan dan permintaan boleh menggerakkan harga pasaran. Apabila dunia memerlukan lebih banyak euro, harga euro meningkat, dan apabila terlalu banyak dolar dalam edaran, harga menurun. Untuk mengimbangi pasaran, bank pusat mengawal selia volume keseluruhan mata wang negara mereka dengan melaraskan kadar pembiayaan semula. Itulah sebabnya pedagang sentiasa memantau berita dunia. Kecairan. Kecairan ialah keupayaan untuk mencairkan aset dengan cepat tanpa menjejaskan harganya dengan ketara. Katalah anda mempunyai dua mata wang, dolar dan tenge. Mata wang mana yang lebih cair atau mana satu yang akan dijual dengan lebih cepat? Sudah tentu anda akan dapat mencari pembeli dolar dengan segera kerana ia mata wang yang paling banyak ditukar di dunia. Tetapi anda perlu menyimpan tenge untuk seketika sehingga anda menjumpai pembeli yang memerlukan mata wang eksotik itu. Bagaimana jika anda perlu menjual $1,000,000 secepat mungkin? Hal itu bukanlah sukar dalam Forex. Dalam Forex, kecairan bermakna kebarangkalian untuk membeli atau menjual volume yang besar bagi mata wang pada harga pasaran tanpa sebarang kelewatan. Pasaran Forex adalah sangat cair kerana pemain utama Forex seperti bank, bank pusat, dana lindung nilai dan syarikat sentiasa membeli dan menjual jumlah yang besar. Hal ini membangkitkan satu lagi persoalan. Bagaimana anda boleh memasuki pasaran tanpa memiliki jumlah mata wang yang banyak? Temui broker. Broker ialah pengantara antara pedagang dan pemain pasaran Forex yang lain. Broker OctaFX membantu orang memasuki pasaran dengan jumlah mata wang yang lebih kecil. OctaFX memberikan sebut harga yang paling bermanfaat kepada pedagang dengan menggabungkan sebut harga daripada beberapa peserta pasaran dan pembekal kecairan. Hal ini boleh berlaku kerana teknologi rangkaian komunikasi elektronik ECN. Rangkaian tersebut membolehkan pelaksanaan pesanan yang segera, kerjasama dengan platform dagangan, proses dagangan otomatik dan transaksi yang selamat. OctaFX memberi anda leverage yang membolehkan anda menggandakan keuntungan anda. Dengan aplikasi dagangan terkini, anda boleh berdagang dalam talian 24/5 dan dari mana-mana yang anda inginkan. Mari kita lihat lebih lanjut tentang cara anda boleh mendapat untung daripada Forex. Berikut ialah carta Euro-US Dollar. Anda boleh lihat bahawa harga euro berbanding dolar sentiasa berubah. Berita ekonomi dan peristiwa pasaran mempengaruhi harga sepanjang masa. Andaikan anda tahu lebih awal bahawa menurut laporan perkhidmatan statistik negara, kadar pengangguran di Eropah telah menurun, maka harga euro akan meningkat dan anda seharusnya membeli euro. Atau jika anda tahu bahawa disebabkan oleh rekod terbaru daripada statistik Portugal, terdapat defisit dalam imbangan perdagangan dan hal itu akan menyebabkan euro menurun, anda seharusnya menjual euro. Ketidaktentuan.
Ketaktentuan mengukur variasi harga dalam tempoh masa tertentu. Ia meningkat apabila faktor makroekonomi seperti inflasi, pengangguran dan KDNK menjadi lebih mudah berubah. Ketaktentuan yang lebih tinggi menghasilkan peluang dagangan yang boleh anda manfaatkan dengan mengikuti berita keuangan. Contohnya, jika anda tahu daripada berita bahawa kadar inflasi di Eropah akan menurun, maka anda boleh mendapat untung dengan membeli euro US dollar pada titik terendah dan menjualnya pada titik tertinggi. Sekarang, mari kita ringkaskan topik yang kita pelajari daripada pelajaran ini. Forex ialah pasaran keuangan global dengan mata wang didagangkan dalam talian sepanjang masa. Walaupun anda tidak berdagang dalam pasaran forex, anda boleh mendapat untung berdasarkan perbezaan kadar mata wang dengan membeli dan menjual mata wang. Kecairan bermakna keberangkalian untuk membeli atau menjual sebarang volume mata wang dengan segera pada harga pasaran. Ini ialah ciri positif yang utama bagi forex. Okta FX membantu orang berdagang forex menyediakan sebut harga yang paling bermanfaat dengan bantuan teknologi ECN dan aplikasi dagangan terkini. Ketaktentuan ialah ukuran variasi harga dalam tempoh masa yang tertentu. Pasaran yang tidak menentu memberikan peluang untuk mendapatkan lebih banyak untung, tetapi untuk mendapat manfaat daripadanya, anda perlu memantau berita pasaran. Dalam pelajaran yang akan datang, anda akan belajar cara mengira untung dan risiko yang berpotensi bagi pesanan anda dan cara mengawal jumlah mata wang yang besar tanpa melabur jumlah yang banyak.